kita nak semua pemahaman tu kan. Macam kursus ni faham sajalah kan. Dapat mata jadi ya. Kan. Ada berapa kerat sangat nak belajar. No? Okay. Okay, apa ni Ifan kau. Okay, cantik. Okay, Sat Ifan. Ifan boleh tak pergi kat Ribbon? Ribbon. Okay, Ribbon. Pergi dekat projek. Ribbon projek. Lepas tu pergi dekat chain working time. Sat, tunggu Sat, saya check. Apa ni? Ifan punya ni. Bulan yang pertama ni. Apa ni Ifan nak ubah dah. Kalau Ifan nak ubah, Ifan pergi dekat desktop punya tarikh tu. Pergi dekat desktop tarikh. Tarikh dekat desktop tu. Boleh. Dia boleh ubah. Okay. Lepas tu pergi dekat setting dia. Setting. Setting tu lepas tu cari time. Time. Tak silap time pun. Date and time. Lepas tu. Tu Kuala Lumpur, Singapura tu. Pergi klik kat Kuala Lumpur, Singapura tu. Ataupun ni. Sekejap. Tu. Set time zone automatically tadi tu. Buka link. Okey, nampak tak time zoning tu dekat bawah tu, set time zone automatically. Sekejap. Off balik. Yang tadi tu off balik, lepas tu pula pergi dekat tu Kuala Lumpur, Singapura tu. Malaysia tak ada. Siapa di Malaysia? Okay lah, faham juga. Ha? Okay je. Biarlah setting macam tadi. Okay, baik. Yang tu hide lah, yang stop sharing tu hide lah. Okay, baik. Sekarang ni dah buat indent lah, indent task lah. Sekarang ni Ifan tolong scroll down tengok, saya tengok. Itu highlight lah. Tak apa highlight lah. Boleh highlight? Tak ada masalah. Highlight. Highlight sahaja. Nah. Hitamkan sahaja. Nah. Jangan indent. Nah. Hitamkan sahaja. Hitamkan sahaja. Tak perlu indent. Hitamkan sahaja. Tak hitam. Tak apa. Bold. Bot guna keyboard lah kan. Control B. Control B. Tapi ini dekat atas. Tu boleh. Okay, sekarang Ifan. Scroll up. Dah save belum? Ifan dah save belum? Line dia. Link sangkut juga Ifan tadi ya. Okay, scroll up. 678 tak payah tukar apa? Macam mana? Yang 678 ni. Tak payah. Tak payah. Cuba. Cuba pergi dekat projek summary task. Pergi dekat projek summary task yang atas sekali tu. ID 1. Okay, nampak dah dekat cadangan tu kan. Tepi C tu. Tutup. Minimize lah. Minimize. Tu dah masuk dah. Okay ya. Buka balik. Dia dah masuk tak apa. Okay ya. Okay, baik. Okay, sekarang ni. Next stage. Ialah. Kita nak linkkan dia, no? Okay, highlight, no? Highlight ID 1 sampai 28. Highlight semua. ID 1 sampai 28. Highlight semua, tuan-tuan. Okay, lepas tu pergi kat ribbon. Ifan punya line sangkut, Ifan, no?
Okey, dekat tas, lepas tu pergi dekat tu 8 yang 8 terbalik tu, yang simbol macam infinity tu. Oh, link ni. Ah, okey, baca Ifan. Link the selected task. You can link task so one can start until the other has finished. You can also link task in other ways, such as a start to start link when two tasks need to start at the same time. Ha, apa yang Ifan faham? Kalau satu tak siap, yang lain tak boleh buat. Ha, okey. Okey, okey, tak apa, tak apa, tak apa. Saya tak mau kata dah betul ke tak betul ke, saya tak mau kata. No, no. Okey, lagi ada lagi, ada lagi. Tak ada, tak ada lah. Tiada. Itu kan. Okey, klik, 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 okay, klik, klik, semua klik, ya. Oh, lain Irfan problem, no? Sangkut. No? Okey, nampak tak? Okey, scroll up. Okey, lepas tu pergi, pergi dekat ribbon. View. Lepas tu, cari entire project. Cari entire project. Ah, cari entire project. Ah, pelan-pelan cari, tak apa, tak apa, tak apa. Cari entire project. Ah, baca. Zoom entire project. Update the view so the entire project is visible on the screen. Ah, ni fahamlah lah. Okay, klik, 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 klik. Klik. Oh, line fan slow tu. No? Ah, nampak tak? Ah, scroll down tengok. Cuba scroll down ni. Scroll down ni. Oh, ada chat-chat semua ni. Ah, kan, okey. Tak apa. Ifan save, eh? Ifan save. Tak apa, Ifan lah, tak apa. Okey, tak apa, sebab apa Ifan punya ni line sangkut ni. Tak apa, Ifan. Sangkut kan, saya sambil tulis. Oh, ya ke? Macam delay nak tekan ni. Saya ingat sangkut. Setengah tu sangkut. Bukan, tengah tulis. Oh. Sebab setengah tu dia sangkut. Saya faham lah. Dia pakai data info kan. Tak apa, saya faham. Dan semua saya tak nak dia dia dibebankan. Saya minta dia stop sharing kan. Sebab apa, takut data dia disedut, disedut banyak lah. Kena ada juga kan. Ha, dia slow tu. Bila slow tu. Ha, sukar lah. Dia jadi delay lah. Delay, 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 delay kan. Okay. Next step. Okay, next step. Highlight. Highlight daripada ID 1 sampai 28. Oh. Okay, dah highlight tak apa. Okay, highlight. Ribbon. Ribbon. Lepas tu pergi ke tas. Tas, tak silap saya. Saya lupa. Tas, tas, tas. Bukan tas. Ah, okay, tas. Lepas tu cuba cari auto schedule dan manual schedule. Manual atau auto. Okey, baca dulu. Cuba lari. Okey, lari sekejap. Ha? Cuba cuba Ifan pergi dekat manual schedule. Manual schedule. Ha, baca. Okey, baca. Tekan. Dah, dah, dah. Baca dulu. Baca dulu. Baca dulu. Okay, baca. Update the selected task to be manually scheduled so that the values you enter for start, finish and duration are not automatically updated. Yeah. Microsoft Project may warn you if there are potential issues with the values you enter. Okay, apa yang Ifan faham? Ha, apa yang Ifan faham? Kalau macam nak ubah something, buka kepala mode manual lah. Tapi kalau pasal mode manual dengan auto. Hmm. Lagi tak apa, tak apa, tak apa. Lagi, lagi, lagi. Ada lagi tak? Saya cuba nak translate. Ada tak? Ada tak? Tak ada lah. Okay, tak apa. Sekarang ni, sekarang ni kita nampak ni, sekarang ni dekat table parts dengan graphical parts ni adalah manual schedule, tahu tak? Ha, tengok dia beritahu tadi ni. Dia bagi amaran kat kita, Microsoft Project may warn you. Dia manual schedule ni dia hanya digunakan untuk key in
key in apa ni task, macam kita nak insert task baru ke apa kan. Tapi kalau kita nak track, nak tracking ke apa semua, nak gunakan dia sebagai master, kita kena set auto. Okey, Din, apa ni Ifan baca auto kan? Auto schedule, baca boleh auto schedule? Automatically calculate the start, finish duration, reduce for this task based on dependencies, constraints, calendar and other factor. Ah, apa dia yang Ifan faham? Dia macam bila dah key in semua, kita tekan auto, dia detail tu di format lah. Setting. Okay, klik. Nampak tak? Okay, pergi dekat ribbon, view. Lepas tu pergi dekat entire project. Nak nampak, bagi nampak taskbar tu nampak penuh. Tekan. Okay, dia nampak penuh. Scroll down tengok. Nampak tak dekat graphical part tu kan? Tu nampak tu. Dia nampak semua tu. Nampak. Okay. Boleh faham lah? Semua? Siapa yang tak faham? Dia macam, dia akan, tadi dia akan automatic lah bersendiri kan? Ya, betul. Okay, contoh dia macam ni lah kan? Contoh dia, katakanlah ID 8. Contoh ID 8 ada perubahan kepada duration. Kita nak tambah ataupun nak kurang. Ataupun kita nak ubah start date. Hasil daripada permintaan klien. Jadi benda ni dia akan berubah semua. Dia dah auto dah tak? Dia ibarat satu link train lah. Kereta api punya link lah kan. Kalau katakanlah gerabak yang di tengah tu terputus link, dia akan jadi manual, ketinggalan. Kita pun tak tahu kan. Kita mana tahu mana nak, macam mana kita nak tak tahu tu. Semua kita menuju ke depan. Katakanlah task activity ni ataupun task name yang kita masuk ni ada 2000, 3000, 4000, 7000. Ada masakah anda untuk sakit kepala? Saya tanya lah. Ada masa tak untuk anda check one by one? Maksud saya tu, sakit kepala tu. Confirm tak ada punya. Jadi, maklumat yang you do update projek tu, salah. Tapi salah. Kan? Do reporting salah. Reporting pula masa meeting. Masuk minit. Main next month yang meeting ni. Silap. Silap-silap anda dipecat ataupun tak dibenarkan masuk projek tersebut. Betul, yo, serius. Sebab kekhidmat telah memberi maklumat yang mengelirukan. Yang memang projek hajinah yang otak-otak juta, bilion dengan apa kan. Mampus lah. Penuh menjawab. Sebab apa reporting semua tu bukannya sampai level kita saja tu, hantar sampai ke kementerian barulah semua. Kalau klien tu overseas, sampai overseas semua. Dia memang ya. Memang itu pasal kita kena hati-hati ya. Itu bagi saya, saya selalu tekankan kepada kolom task mode tu. Ifan bagi ingat kan dekat kolom task mode. Kolom task mode. Nak ni kolom dekat table part. Yang tu ribbon. Dekat table part tu pergi task mode. Ada kan? Ada satu kolom task mode. Cuba baca tengok Ifan. Apa fungsi task? Kan pergi ke anak panah. Okey, baca tengok apa fungsi dia tu. Baca tengok. Tak apa, baca kan. The task can be either manually scheduled or automatically scheduled. Manually scheduled tasks help user define start, finish and duration values. Project will never change their dates, but may warn you if there are potential issue with you and duration values. Automatically scheduled tasks help start, finish and duration values calculated by project based on dependencies, constraints, calendar and other factors. Nampak tak? Dalam task mode tu dia bagi tahu dah. Apa kegunaan manual? Apa kegunaan auto? Kan? Kena faham tu.
Kalau saya test saya buat lah, tasmuk tu sentiasa kena buka, kena tengok, kena tengok, kena tengok. Dia macam ni, ya, side mirror lah kan. Kita bawa kereta. Cuba kita bawa kereta tanpa side mirror kiri kanan. Ha. Eh, nak corner pun aja duk buka tingkap kan, duk suar kepala. Sekali buka kepala, pom, trailer balak lalu kan. Geboh. Pecah kepala kan. Ha, dia ibarat macam tu lah kan. Jadi ibarat macam side mirror, signal macam tu lah. Penting oh, penting. Walaupun dia simple kan, walaupun dia bukannya komponen penting kan, macam seperti komponen enjin kereta kan, tapi dia adalah guidance bagi kita. Guidance tu lah untuk membantu kita supaya perjalanan sampai ke destinasi yang ditujui dengan kos yang efisiensi dan mempunyai kualiti serta mengikut time frame yang ditetapkan. No? Boleh Ifan lah? Okay Ifan, tak apa. Sekarang ni Ifan, Ifan save dan stop sharing. Dan ni Ifan dah suruh siapa pula masuk Ifan? Kejap. Saya punya stop sama PC macam tak betul. Tak apa, jangan risau. Belum sampai lagi situ, no? Belum sampai. Kita ikut sikun-sikun ya, no? Sikun-sikun ya, no? Kita ikut ni lah, kita ikut Tok Mak Ninah dia, no? Okay. Ifan nak suruh siapa masuk? Laki, perempuan? Dalam ni tak apa, jangan risau. Dalam ni tak ada bondan, no? Tak ada. Siapa? Oh, Siti! Siti! Dengar, beware at your wish. Siti, masuk Siti. Tak apa, jangan malu. Jangan segan Siti, no? Kami tak kenal pun Siti. Cuma kami hanya kenal pada nama Siti Hawa. Ha, mungkin nanti, mungkin di dunia yang nyata, Siti tukar nama orang kan. Siapa tak kenal kan? Tak kenal ya. Jangan risau lah. Okay, Siti, boleh share Siti? Kita nak tengok lah, kita nak tengok siapa yang betul-betul konsentrate, siapa yang main-main, siapa yang endah tak endah. Kita tengok kan. Okay, Siti share Siti, program Siti. Ha, okay, Siti besarkan. Okay, Siti boleh buka mic ya Siti, no? Ifan boleh tutup mic ya, Ifan, no? Okay, baik. Sebenarnya saya buat live, tahu tak? Semua kelas saya buat live, no? Live Facebook, no? Ini adalah sebagai satu precaution bagi saya lah, no? Sebagai rekod. Sebab apa dulu pernah berlaku kes, no? Ada kes, no? Sampai jadi kes polis, tau. Saya fight dengan dia tak berani. Lain kali saya reject dia lah. Tak apalah, you ni lah kan. Ha, ada juga. Ha, kan? Ha, saya ada bahan bukti semua. Ha, dia minta duit balik, tau. Dia minta duit balik. Saya kata, okay, tak apa. Saya boleh bagi. Tapi macam mana nak kira? Kelas you masuk dah. Ha, kan? Lepas tu, bahan dah bagi. Okay. Lepas tu pula dia cuba cari orang-orang yang dia kenal lah. Yang dia kenal lah. Yalah dia IR, no? IR, no? Dia tak masakan, dia perempuan lah. Dia perempuan dan dia menetap di Pahang lah. Dia ada satu company kan, company consultant kan. Company consultant more pada safety punya part lah kan. Tapi saya senang, saya kata macam mana nak kira lah. 200 setengah je pun kan. Dia masuk setahun dia sekali, jadi 500 lah kan. Itu pun dia miss RM50. Saya kata macam ni, macam mana nak kira lah. Lepas tu dia ugut saya, nak report tu, report ni kan. Nak report kawan dia kan. Kawan dia tu lemah daripada company Mega Jati kan. Dengan Mega Jati tu, saya boh sekali dalam report polis. Siapa suruh hampir nyampuk. Ha, itu tuan-tuan lah, hati-hati. Kita memang kalau kita berniat baik, mesti ada somebody yang cuba nak sabotah. No? Jadi make sure lah. No? Dalam kehidupan kita ni, kita kena make sure lah. No? Ha, kan? Kita kena make sure kita sentiasa berhati-hati. Macam kita naik kereta lah kan. Walaupun tak berlaku kemalangan, tak berlaku apa-apa, pakailah seat belt. Pakai, no? Tolong pakai. No? Dia ibarat macam tu lah. No? Precaution lah. No? Penting. No? Kita tak tahu hazard tu nak datang bila. No? Hazard tu. No? Okay, baik. Tak apalah. Yang tu biasalah. Tu cerita lama lah. Tahun lepas kan. No? Okay, baik. Okay. Siti boleh present Siti ya?